Balu malan depan. Balu malan depan. Right dia mai. Ah dia mai ke. Come on. Itama thoni balu kupurai jenama. Ah itama thoni. Balu mana gahan depan. Balu kupurai nanti ni. Right. Hoteng aninda. Esle in destemal. Semata ubu balagan wan siat siak sudana. Balu malan depan. Arah balu malan depan. Puluhan tarang hoteng tamai. Tokotok gala. Anak ni anu. Pahdili, right? Wadagan wede keran tu ini. Winar deka ya, apa finishman le suudan amde? Right? Aduh Bulgaria ni ojek ni kerana apa sama ke finishman le sambandun apa orang tu setuju amna? Thank you very much. Right? Lastly, pada ni kalbel ni, don't be kalbel. Right? Lastly, arah deh. Tangan yang lebat tu nak.